Good evening, Miss. Okay, so morning, miss. Uh, let's begin our club with a Kitab Al-Fatihah. <coughs> okay, uh, can you see my slide? Yes. yes okay thank you okay uh yeah okay so um we will continue okay our lesson uh today with a new topic okay which is topic three so we have uh reached to the uh i mean the middle of the topics lah. So we have five topics. So now it's topic three. Uh, so this is uh, the titles lah for this topic eh. Acids and bases and ionic equilibria. Nampak macam uh, maybe ionic equilibria tu you tak familiar but acids and bases I know that you you dah a bit, a bit familiar lah. Tapi dia punya familiar tu adalah tajuk dia eh. Okay basically I would say um this is uh, the second longest topic uh, in this semester. I think the, the longest is organic, uh, topic five, organic chemistry. And this is the second longest. So which means that um, although you only have uh, six subtopic, dalam topik ni ada enam je subtopik. We, but I can say that um, It's quite hard, uh, okay, this topic Kalau saya tanya student, basically uh, Student will vote for this topic And also organic chemistry As uh, the Hardest topic lah For this semester, okay um, But uh, It's okay, uh, as long as um, You boleh, uh, you can Follow what uh, I um, Explain to you And I try to Explain Um in a very simple manners lah so so that you boleh faham lah okay so saya tahu you mungkin dah tahu okay acid base acid HCl, acid lah, base and OH. Uh, dia bukan semudah itulah sebenarnya. Eh. Acids and bases basically is very broad topic. Eh. Okay. So, lepas tu, um, and macam saya cakap lah, kita dia bukan simply just acids and base. Dia ada juga uh, neutralization process after that you dapat apa and then kita ada bit calculation kat situ lah and so on. So that's why kalau dia perasan topik ni panjang so that's why dia uh, prepared pun by three lecturers. Before this kalau dia perasan ada dua lecturer dia yang prepare. Now ada tiga because topik ni is very uh, quite long lah. Okay. So we have six subtopics, okay, theories of assets and bases. Basically, I will introduce to you lah uh, 3.1. I thought sempat sampai 3.2. Kelas saya, saya sebab saya baru habis kelas tadi, 3 sampai 4. Sempat 3.1 je. Uh, okay, uh, so you boleh imagine. Nampak 6, 6 tapi sebenarnya every each subtopic tu quite long lah juga. Okay, kalau ikut saya, saya rasa 1, 2, 3. 3 and half week untuk chapter 3 sahaja eh. Okay. 3.2, the strength of acids and bases. 3.3, acidity and basicity measurement. So basically 3.3 ni, uh, you start to learn on how kita nak measure uh, uh, the basicity and acidity. I know that maybe previously dekat sekolah, you belajar, okay, just using the litmus uh, paper or pH paper, you dah, you celupkan, you dapat lah kan, tu tak? Dapat lah berapa value dia according to dia, dia punya chart kan. But uh, here, Uh, nak bukakan sikit mata you kan I really hope that you can uh, uh, Apa Go to the campus and have the face to face Lab session Because um, Nak dapat feel tu Feel you buat titration Feel untuk you pegang pH meter Okay before this maybe you Tahu pH paper now Kalau you boleh buat experiment you akan pegang That pH meter apa beza? pH meter dia akan measure the pH of the acid or base um, Lebih I can say that um, more accurate lah Okay sebab dia ada macam satu probe tu you celupkan Okay ditunggu sikit dia akan baca So and dia bukannya macam let's say pH is 7 neutral You can get 7.1, 7.3, 7.4 by using pH meter ah uh, Something like that lah okay Okay then you belajar juga acid plus base you will get salt plus water to general dia kan. Uh, so kat sini you kalau belajar details lagi 3.4 what is salt hydrolysis. Maknanya you dah dapat salt tu apa benda pula nak kena buat. Uh, okay apa benda yang nak kena tahu dekat situ. Uh, so you akan belajar lah kat 3.4. And then the acid base titration. Uh, 3.5 ni dia dia lagi best kalau you macam saya cakap lah. Kalau you dapat buat eksperimen tu okey you use the burette memang nampak biasa titration biasa je you buat burette you apa conical flask and then you masukkan um indicator bertukar color from um let's say you guna phenolphthalein uh, from uh colorless to pink color and then you boleh measure pH guna pH meter tu kan you you, you celupkan you dapat berapa value dia so So, I really hope lah you can um at least get the experience lah eh, for for this kind of experiment. Uh, and then the last one is buffer. so what is buffer solution in this acid base acid base titration? So um, I I will explain lah to you. Okay, one by one. Okay, from uh, 3.1 until 3.6. <clears throat> okay, for today. Okay, I will uh, explain to you first on the theories lah, okay? The introduction lah, basically, okay? At the end of this uh, subtopic eh, I should be able to define, okay? When we talk about define, is definition means that you need to have a very uh, maybe um, not long lah. Uh, normally a sentence, okay? Bukan lebih daripada satu, a sentence uh, that you can explain on the acid and base and according to. Arrhenius, Bronsted Lowry and Lewis Theory. Maksudnya ada tiga teori yang you kena tahu kat sini. Okay. And then identify the conjugate acid base pairs according to Bronsted Lowry. So basically ini explanation is based on Bronsted Lowry punya teori lah. Okay. So, in general i think uh, we all should know lah okay the acids the taste is sour and then it will change the color of uh, litmus paper from blue to red so the ph is less than 7 and it will react with metals okay while for base, the taste is bitter and if you pegang base well, actually dia dia macam slippery lah okay dia licin okay and a change of uh, litmus paper from red to blue okay while the ph is more than 7 and it will not react with metals okay uh, so you can just have a glance we are uh, to this uh, chart here okay um basically we have 0 until 14 so 14 is the highest ph lah contoh kat sini 1 molar of sodium hydroxide the ph is 14 okay And then the neutral pH is 7, less than 7 is acidic kan? Ha, uh, kalau you tengok kat sini, let's look at this. Nampak tak? Stomach acid. Stomach acid eh, basically is very acidic eh. It's, pH is from 1 to 3. So I would say dia lebih acidic daripada cuka. Ah uh, the vinegar tu kan? Ah uh, lebih acidic daripada lemon juice. So basically that's why kalau you boleh tahu kenapa lah you gastric teruk, sakit perut, uh, bayangkan stomach acid kat situ berapa dia punya pH. Okay ni some kinds of um, properties yang the common one lah yang selalu ada kan. Ha, itulah a few examples lah kat situ eh. The application ke apa yang kita selalu pakai. Okay ni general properties lah. Now we will move Uh, to the theories one by one eh We will start with Arrhenius Theory So Arrhenius Theory basically Nama pun Arrhenius Theory uh, Is actually defined by uh, This uh, scientist uh, Arrhenius eh okay Where idea teori yang you belajar Selama ni yang kita semua tahu Okay where we you know the Arrhenius Acid okay dia mesti uh, Contain H plus Itu yang paling basic kan Okay kalau uh, base Arrhenius Dia mesti ada OH minus okay but apa sebenarnya yang berlaku dekat dalam tu basically uh, they classify this okay is when the behavior of the acids and bases is actually in water dia mesti dalam air okay so why in water because for example let's say HCl here dia kalkulus sebenarnya it cannot uh, HCl you cannot simply get uh, dissociate To get H plus and Cl minus. Dia tak boleh simply dissociate macam ni. To dissociate, be, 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 to become this ion, basically dia mesti dalam bentuk aqueous. To get into the aqueous state, dia mesti ada water. That's why water is very important in this theory. Okay. So, kalau I tengok kat sini, iron acid. the a substance that when dissolved in water increase the concentration of hydronium ion h3o plus so what does this means okay equation because in h plus but here it mentioned about h h2o plus so basically hcl react with h2o to produce h3o plus and cl minus this is hydronium ion Okay. Kalaulah you terjumpa HCL produce H plus plus CL minus normally this HCL mesti dalam bentuk aqueous. So we know that kalau dia aqueous maksudnya okay dah ada air dah dalam tu. Nak simplifikan lagi. Okay. So sometimes ada juga kita selalu cakap so dia okay kalaulah awak tak letak H H2O kat situ awak boleh letak dekat atas A You put the H2O on top of the arrow, you will get H plus plus Cl minus. Cuma dalam acid lah eh. Lepas-lepas ni pun you akan belajar normally kita akan put as, sorry. Kita akan put as HCl plus H2O to produce. Sekejap eh. Kita akan letak HCl plus H2O dia akan produce H, H3O plus plus. C Plus CL minus Okay Yang ni Supaya dia lebih jelas lah kat situ Okay Yang penting kita tahu dia acidic is because of presence of HO plus Okay And How about base? Kita tahu sebab ada OH minus kan Again so sama juga NaOH okay so basically NaOH okay dia ada dia mesti aqueous kan that's why dia we put in water okay it will dissociate to become N plus plus OH minus. Uh, ha kat sini kalau base kita jaranglah letak plus H2O oh. sebab nanti dia jadi confused pula. Macam mana eh? End up jadi apa eh? Ha sebab yang penting kita nak tahu the presence of OH minus and also the presence of H the presence of H2O plus itu yang um, uh, apa define the arrhenius acids and also arrhenius base okay clear eh ni based on arrhenius however Ah, uh, because well, however, eh, this Arrhenius theory has its limitation. Dia ada limitation juga lah. Okay, this Arrhenius theory concept is limited. It considers the acid-base reaction only in aqueous solution. Ah, uh, remember, saya cakap tadi, because of you kata acid mesti ada H plus, base mesti ada OH minus. So that's why ah, uh, limited, limited lah, limited to aqueous solution saja. Mesti ada water kan? Okay, macam ni okay. Kita tahu NOH. Aa, ni base. HCl ni acid. Kalau dia dalam keadaan solid, dia belum jadi sol dia belum jadi base, belum jadi acid. Dia mesti dalam keadaan aqueous. So bila dalam keadaan aqueous, dia mesti in water. Right? Okay. So how how about let's say you have another compound. Dia cakap kat sini, it limits bases to compound that contain only the hydroxide ion. How about ammonia, sodium carbonate? sodium oxide. These three are also bases. Dia base eh. Ammonia ni base. Sodium carbonate, sodium oxide base. Tapi dia tak ada OH. so, it do not satisfy the Arrhenius definition. Okay. Same goes to acidic compound. For example here, we have CO2, SO3, SO2. Dia adalah acidic compound eh. CO2 ah, uh, dia gas kan. So, dia tak ada H uh, hydrogen ion, dia tak ada H plus. So macam ni kita nak explain yang dia tu adalah asid. Ha, that's why Arrhenius dia limited to only for uh, acid base yang ada dalam aqueous solution sahaja. Okay. That's why ada another theory. Ah, uh, tadi you belajar apa? Uh, explain, explain awal tadi ada tiga teori kan? That's why this Bronsted-Lowry concept dia Provide a broader definition of assistant basis So bronsted Lori means that we have two actually Two scientists here Bronsted and Lori, Different lah Different persons lah eh? uh, Dia Dia develop the Arrhenius Theory Maksudnya sebab dia kata Oh lah tak complete lah teori tu kan So they explain uh, secara lain lah Bukan based on H plus and OH minus. So, this one, this Brossard-Lowry theory, they explain this on the transfer of proton. Okay? Remember? Proton. Proton dalam kes kat sini, specific to H plus. Kita tahu proton tu positif charge kan? Tapi now dia specific to H plus. Okay? So, bila ada transfer kat sini, dia ada... But kita sama juga. Dia ada definition for acids and bases for Bronsted Lowry. So for acids, okay, tengok dulu definition kat sini. Okay. So Bronsted Lowry acid is the species donating a proton. So it is a proton donor. Maksudnya apa? Dia donate H plus eh. While a Bronsted Lowry base is the species accepting a proton. It's a proton acceptor. Dia akan terima. H plus juga. Tapi now dia akan accept. Kalau asid dia akan donate Okay So, case dekat sini You you kena betul-betul faham Proton donor dia nak donate Betul tak? Dia nak donate H+. H+, saya eh? bukan H H+. So, bila dia donate H+, dia mesti ada yang kena terima Yang terima itu adalah proton acceptor Okay Dia yang akan accept Yang uh, base ni So, that's why in this case uh, Prostate lori acid and base dia mesti serentak. Dia tak boleh macam you ada acid je, ah you kata dia dia bronsted lori acid. Macam tu. Ah uh, tak dia susah lah nak define macam tu. Sebab dia mesti donate kepada kepada siapa? Ah ha, yang satu lagi tu mesti terima dan itu adalah base. Okay, kalau you buat hari ni H plus dengan H minus As long as you tengok, okay ada H minus so dia base Yang tu ada H plus so dia acid Ah, Kalau bronsted lori Normally dia akan datang pairing So bila ada bronsted lori kat situ Akan adalah bronsted base Bronsted lori base Okay so clear eh So contoh kat sini Look at this example We have H3O plus Okay sekejap saya tukar color eh We have H3O plus here And we have ammonia here Okay kalau you just simply tengok kat sini Dua-dua ada H dan dua-dua boleh jadi H plus sebab ada elektron kan dalam ni So macam ni kita dah tahu kan siapa donate, siapa accept So kita tengok pada jawapan dia pula Ah, ha, So you tak boleh simply tengok pada reactant saja. You kena tengok pada produk Okay So the product here ada water and NH4 plus ammonium ion So H4 plus you tengok dia akhirnya menjadi H2O Okay, You tengok kiri, tengok kanan. So, H2O plus, Asalnya ada tiga H. Now dia jadi H2O ada dua saja H. Dan charge tu kurang. Maksudnya apa? Dia hilang satu H plus. Betul tak? Ha. that's why kalau tengok arrow, dia donate satu one H plus to ammonia. To NH3. You tengok pula the product NH3 now become NH4 plus. So betul lah. Maksudnya dia accept tambah satu H plus lagi. Okay, so it means here the H3O plus on the left side here is the Bronsted Lowry acid while the ammonia here is the Bronsted Lowry base. Ah, dia, dia, dia jadi serentak. Okay, boleh eh? Clear eh? Okay, and apa pula masuk conjugate acid base? Pair ni kan uh, Daripada tadi ada perkataan ni sebenarnya Okay So bila you ada Repton kan situ kan Actually you ada produk kan Okay So the substances in the acid-base reaction That differ by the gain or loss of proton Are called conjugate acid Acid-base pair So for example HA dengan water So HA kat sini uh, Kita kata dia adalah Bronsted acid And H2O is Bronsted base Why? Okay Acid tadi ingat kan eh? Acid dia donate H plus. Acid eh. Uh, base. Accept. Okay. Accept H plus. So you tengok HA, you tengok produk dia dulu kat sini. A minus. Dia berkurang H plus. Maknanya dia donate lah. Betul tak? Dia donate ke siapa? Dia donate ke H2O. Betul tak? H2O dia jadi H2O plus. Betul lah kan? Maksudnya H2 bertambah. So automatically kita tahu HA ni adalah bronsted acid. And H2O ni adalah bronsted base, okay? So you tak boleh, you tak boleh imagine that oh H2O kan neutral, so dia bukan acid dia bukan base. Ah no, for bronsted lori punya case kita tak tengok base on yang tu eh, kita tengok base on definition dia adalah transfer of uh, H plus. So maknanya, maknanya kalau ada yang uh, uh, accept proton dan ada yang donate proton, Maknanya adalah case acid base kat situ? Okay, this is the Bronsted-Lowry uh, Theory Okay, so here uh, Tadi kita kata HA ni donate kan Bronsted Acid Automatically, pasangan dia Apa yang kita panggil adalah conjugate Pair dia eh Dia akan jadi conjugate base Kenapa? Sebab HA kat sini, Acid dia donate Dia donate ke mana? Dia donate dekat H2O So automatically dia jadi A minus. A minus adalah base lah. Dia dah jadi base lah. Betul tak? Dia donate H plus end up diri dia akan jadi base. Masa dia donate tu dia acid. So yang tinggal dekat diri dia akan jadi base. Okay that's why partner dia adalah conjugate base. Okay while water tadi dia accept H plus kan. So bila dia accept dia adalah bronsted base. So bila dia accept Kat sini dia dah jadi terlebih pula H plus Now it will become conjugate acid So basically conjugate acid ni yang biru partner dia adalah Bronsted base So kalau you tulis conjugate tu That's why kalau kat sini acid partner dia adalah conjugate base Dan base partner dia adalah conjugate acid Dia mesti berlawanan lah Okey, sebab tu kalau you perasan sebenarnya aero dia adalah dalam bentuk reversible aero. Nampak tak? Ah, macam you belajar chemical equilibrium. So in this case, the reactant can produce product and product boleh patah balik jadi reactant. Meaning that A minus boleh patah balik jadi acid. H2O plus boleh patah balik jadi H2O. Meaning that Kalau you patah balik H2O plus ni akan jadi asid kan Betul lah asid betul tak Asid dia donate kepada A minus Bila dia donate okay H2O plus Dia donate kepada A minus So dia akan jadi uh, H2O Sebab dia dah donate kan A minus tadi dah terima Kan dia terima lah Dia base kan Akan jadi HA. HA So you baca Dari kiri ke Dari ke kanan ke Asid dengan base tu Dia mesti tally. Okay So same goes to Contoh kat bawah ni. Nampak tak? B minus and H2O. Okay. Can you see the difference between first first uh, example and second example? This is, okay. Sebelum you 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 check the difference. You check dulu dia punya persamaan. Both are water. Nampak tak? Water, liquid, water, liquid. Tapi kalau you perasan, dekat atas water, bronsted base. Dekat bawah, bronsted acid. Nampak tak? Ha. So you tak boleh kata of course lah you tak boleh kata dia adalah neutral dan you tak boleh kata oh water dalam kes Bose Red Lori dia adalah base. Dia boleh jadi asid. Sebab dia jadi asid dia terima jadi HCO plus. Dia boleh jadi base kalau dia donate. Dia donate dia jadi OH minus. So dalam kes kat sini water can act uh, either as a base or as an acid. Kalau dia boleh jadi dua-dua, kita namakan dia Amphoteric Okay, ada ni, statement yang sebelum ni eh A compound that acts as both Both eh, both uh, Bronsted lowry acid and base together is called Amphoteric Dia tak seperti water, water tu salah satu contoh lah Selain daripada tu pun boleh Any, any Any species yang ada Yang boleh donate H+, yang boleh terima juga H+, Okay. Itu kita panggil amphoteric. So, so far faham eh? Uh, Bronzolauri conjugate acid base pair ni. Ada soalan ah. tak? Faham. Eh? Okay. So kita tengok contoh kat sini lah. Consider the following acid, acid base reaction. Identify acid base and its conjugate pair. So HO plus and ammonia. Okay. Macam saya, saya dah biasa Saya tahu lah, okay Ammonian kan base Tapi kita kena juga tengok kat jawapan dia Eh, you tak boleh tengok sebelah kiri je Kena tengok kiri kanan Okay, kena tengok pasangan dia lah So, H2O+, plus, dia jadi H2O Maksudnya dia hilang satu H So, hilang maksudnya dia donate tu tak? Maksudnya dia donate ke sini lah So, ini akan jadi acid Ini akan jadi base Kan? NH3 base Betul tak? NH3 base Dia akan terima So, end up dia akan jadi NH4+, plus. betul lah So, now ini akan jadi conjugate Acid, yang ini akan jadi conjugate Base. So kita biasa kalau buat pasangan kita gariskan juga. Okey ini pasangan dia. So ini dia punya pasangan dia. Okey. So same goes to be ammonia HCl. So ammonia dia jadi NH4+. Maknanya dia bertambah, dia terima kan HCl dia jadi Cl. So kita tahu HCl ni asid tapi kena check lah nak confirmkan dia donate H plus pada NH3 betul lah kan dia donate sini jadi Cl minus. So ini adalah acid, ni adalah base, so ini adalah conjugate acid, ni adalah conjugate base. Okay kalau minta soalan minta ah ha, you buat macam ni lah eh. Okay ah ha, cuba jawab je ni check point satu ni. I give you one minute. Ah, sekejap je ni. Simple je. <coughs> you <clears throat> Okey. Kita check eh jawapan eh. Okey, HCO3 minus dia jadi CO3 2 minus. Meaning that here dia akan donate lah betul tak? H sebab H dia hilang kat sini. So dia akan donate kepada OH minus. Betul tak? Ah ha, betul lah OH jadi H2O. So bila donate tadi ni adalah acid, ini adalah base. Automatically pasangan ni tadi ni adalah conjugate base, ini adalah conjugate acid. Okay, boleh ya? Eh? Clear? Eh? Okay, B. Ah, uh, can you look at this? This is HCO3, HCO3 minus. This is also HCO3 minus. Boleh tak kalau kita assume, oh okay, Ah uh, ni atas acid, B pun acid lah. No, you kena check juga according to the equation. Okay, so look at this. HCO3 minus HF. Now, HCO3 minus, it will become CO, H2CO3. Ah, uh, Nampak tak? Different dengan soalan A. A HCO3 minus kepada CO3 tu minus. Now HCO3 minus dekat B dia dia produce H2CO3. Meaning that dia akan receive H plus. Kan? Dia akan terima. Terima daripada siapa? Daripada HF. Betul so, lah HF akan bagi H plus tu dekat HCO3 minus. Sebab so, and that dia jadi F minus. So here HCO3 minus akan jadi base HF akan jadi Acid So ini akan jadi conjugate acid Ini akan jadi conjugate Base So nampak tak Soalan A dengan soalan B Walaupun kita tengok Okay species sama Tapi dia boleh ada Dia boleh jadi as acid Dia boleh jadi juga base So here HCO3- is also M4- Where it can act as both uh, acid and base Macam water tadilah Okay So you need to be careful eh Okay, C. HNO3 plus H2SO4. Ah, uh, Now, kalau lah tak ada jawapan kat sini, macam mana you nak determine? Both are acids, right? Nitric acid, sulfuric acid. Both are acid. So, macam mana you nak kata satu acid, satu base? Uh, according to Brossel-Lowry base, boleh. Tapi you have to look at the Uh, Produk lah, okay. Basically dia buka lah, maksudnya dia tu exactly base. Dia actually maybe less acidic daripada yang satu lagi, okay. If you look at this, HNO3, it is H2NO3, meaning that dia akan terima lagi H+ daripada H2SO4, betul lah. H2SO4 bagi H+ yang ini akan berkurang. So bila bagi ini akan jadi acid, ni akan jadi base. So this is conjugate acid, this is conjugate base. Okay. So if you look at this, we can say that okay, H2SO4 is more acidic lah basically than HNO3. Bukan maksud dia, oh okay, ni base the base lah. No lah, dia bukan macam tu maksud dia eh. But this one is according to the definition transfer of proton. Okay, I hope you clear eh. Uh, with this, jangan confuse lah eh. Okay, ah uh, so sama jugalah seterusnya eh. How about D? Okay, you can check ah, uh, dia punya jawapan. Okay OH minus this is base So end up dia jadi water kan So that's why dia akan jadi conjugate acid So automatically ini adalah acid lah Sebab dia akan donate proton Dan dia akan jadi HPO4 So dia conjugate base While this one acetic acid eh, Sorry this is methanoic acid uh, Dengan CN minus So CN minus dia akan Accept proton Sebab dia tak ada H plus langsung kan So dia tak boleh jadi acid Ha, in this case kita obvious boleh nampak H plus tu tak ada. So dia tak boleh jadi or dia boleh jadi acid juga tak boleh lah. Okay in this in this case the Cn minus will become base. Okay. Ah, ha, how about question tu? Ah, ha, cuba tulis ni. Write the conjugate acid or conjugate base for the following species. Ah, ha, tadi baru je saya cakap. Macam so, mana nak tengok sebab tak ada partner dia. Okay, kalau tak ada partner pun kita boleh try tengok. Whether dia boleh produce conjugate acid ke conjugate base? According to apa yang you belajar tadi. Cuba jawab sekejap ni. Okay, ni simple je kan? Okay, kalau you tengok A eh. No H plus at all, betul tak? So kalau no H plus at all, my meaning that, okay sebelum kita nak write the conjugate acid or conjugate base, mestilah kita kena tahu dia tu apa kan? So maknanya ini adalah base, betul tak? Dia tak ada H plus so dia tak boleh jadi acid lah. How about H2PO4? Dia H, dia tahu dia tu apa kan? So maknanya ini adalah base, betul tak? Dia tak ada H plus so dia tak boleh jadi acid lah. How about H2PO4? Dia ada H. Adakah dia boleh terima? Adakah dia boleh accept? Okay, kita buat A dulu lah. Now we know that A is a base. So what is the conjugate acid? Kalau base kita tahu dia boleh accept proton, right? Okay, bila dia boleh accept proton maksudnya dia akan tambah H plus. So here nak tambah H plus. Okay. Uh, student lah selalu common mistake dia bukan tambah H plus, dia tambah H je. So you kena ingat eh, tambah H plus, meaning that you tambah H. CO3. Okay, tu sama kan? H plus means, meaning that charge pun akan berubah tu tak? From 2 minus will become, tambah positive 1 kan? So, dia akan jadi negative 1. Okay, so this is the conjugate acid. Untuk E. Okay, boleh eh? Clear eh? How about B? Boleh tak dia jadi base? Boleh tak dia jadi acid? Mana satu? Okay, cuba eh, kita tengok eh. Let's say lah kalau dia jadi base, maksudnya tadi dia nak accept proton. Dia accept H+. So, bila accept H+, maksudnya bertambahkan. So, dia akan jadi 3, betul tak? 3. How about PO4 minus? Negatif dengan positif kan? So, dia akan jadi neutral, betul tak? Betul lah, betul tak? Ada tak H3PO4? Ada kan? Phosphoric acid. So, maknanya dia adalah base. So, this is conjugate. Asid. Okay. Kita check pula. Check pula. Saya so, nak cakap check pula dengan check balik jadi check pula. Kita check balik H2PO4 mana? Boleh tak dia jadi asid? Asid as tadi it apa? Donate. Boleh sebab dia ada H kan? Okay. Cu cu kita cuba tengok eh. So bila donate maksudnya dia akan hilang satu H. So bila hilang satu H dia akan jadi H satu saja. Betul tak? P O4. How about the charge? Dihilang satu, so dia akan jadi H PO4 tu minus. Ada tak ion ni? Ada. Okay, this is hydrogen phosphate ion. So, ni ada adalah conjugate. Conjugate, oh Allah apa benda tak tulis ni. Conjugate base. So, mana satu jawapan dia? Jawapan dia dua-dua lah boleh diterima. Sebab dia dia tak dia tak nyatakan apa uh, produk yang lain kan. So maksudnya ada dua pilihan jawapan lah. Allah. Tinggi pula eh. Okay. So yang ni yang satu tak ada masalah. Sebab dia tak ada H plus langsung. Meaning that dia cuma boleh terima H. So dia akan dapat konjugi asid lah. Kalau H 4 dia boleh dapat conjugate base. Dia boleh juga dapat conjugate acid So ada dua pilihan kat sini. Okay. Clear eh. Yang penting sebab sudah selalu saya perasan nak tulis lah. Dia buka, yang penting you kena ingat bukan tambah H plus eh bukan tambah atau buang H saja Dia ada positive charge kat situ eh. Okey. So habislah tadi. Eh uh, teori number two. Bronsted lori. Eh uh, teori. Now We also have Lewis Theory. So uh, Lewis Theory ni apa pula? Uh, basically dia sama lah. Dia um, explain those yang dia tak dapat nak explain in terms of uh, Arrhenius and also Bronsted Lowry Theory. Okay, so datanglah Lewis Theory. So Lewis Theory basically um, a theory from G.N. Lewis. Okay, Lewis kalau you ingat lagi, you belajar chapter 3 chemical bonding. Okay, uh, semester lepas kan uh, Lewis, Lewis structure How you write Lewis structure kan You kena kira dulu elektron semua Baru you dapat buat Lewis structure kan uh, So, sama konsep dia sebenarnya Konsep maksudnya dia melibatkan elektron Okay, involve electrons uh, And orang yang sama lah the, the, the same scientist, okay G. N. Lewis So, dia introduce Dia nak differentiate between Lewis acid and Lewis base uh, Based on Transform uh, transfer of electron pula. Tadi Bronson Lowry based on transfer of proton. Now electron. And now the Lewis acid is the electron acceptor. Dia terima elektron. Apa beza dengan Bronson Lowry tadi? Bronson Lowry tadi acid adalah proton donor. Dia donate eh. Tapi proton. And here Lewis acid accept electron. Ha, nampak eh? Jangan confuse eh. Okay. So, Lewis Base terbalik lah. Lewis Base is the electron donor. So, basically, <coughs> this two, Lewis Acid, Lewis Base pun basically biasanya dia kena ada serentak. Dia macam proses juga. Serentak dua-dua. Maksudnya, let we know that okay, Lewis Base dia donate electron. Bila donate, dia mesti ada yang terima. Betul tak? Ha, yang terima itu adalah Lewis Acid. Okay so look at this example Okay nanti example yang ini saya explain kemudian Okay maksudnya kenapa ini contoh-contoh dia kan Bukanlah perlu hafal Yang penting you faham konsep Contoh you belajar sebenarnya basically um, Lewis acid base ni uh, Kalau dalam chemical bonding is When you learn about electron Apa nama dia Covalent dative bond ingat tak dative bond? Dative bond tu well uh, dia kita tahu kan uh, you belajar lewis theory uh, sharing electron equally ada satu lagi sharing electron not equally ah ya ni case dia. Dia share elektron, dia bukan transfer. Kalau transfer you belajar ionic compound kan. Dia transfer, maksudnya dia ada elektron dia bagi end up dia tak ada apa-apa. Kalau share Share dipecah terpecah dua Share equally dengan not equally kan Kalau equally Okay aku ada elektron Kau ada elektron Kita share sama-sama Macam tu kan uh, Itu Itu case kalau uh, Biasa Apa Covalent bond yang biasa Tapi kita ada juga Sharing elektron not equally Dia share Share sama-sama Tapi uh, Satu pihak je yang bagi Satu lagi terima Tapi dia end up dia share sama-sama Ia -sama. uh, uh, lah case dia elektron dative bond eh So case dekat sini kalau you ingat lagi, you belajar sharing elektron tu Yang share siapa yang, kan not equally tadi kan? Siapa yang bagi elektron tu? Yang bagi tu adalah yang rich in elektron Sebab apa? Contoh kat sini ammonia Ammonia, kalau you draw uh, Lewis structure, basically dia ada satu Lompeh. So this lompeh here dia tak ada peng dengan siapa-siapa kan dia tak ada buat bond uh, a dia yang akan boleh share dengan contoh I uh, sorry tengok yang sini eh yang ni lompe dia boleh share dengan contoh central atom for BF3 boron Okay, sebab apa dia boleh share dengan boron in this case pula kenapa boron uh, trifluoride ni dia boleh terima elektron because of dia kalau I hope you still remember bebal Okay. Uh, one of the atom is very bebal to follow the rules of octet rules. Ah, uh, saya cakap bebal senang nak ingat kan? Ah, uh, boron ni dia bebal, dia tak nak follow. So dia ada tiga saja incomplete octet. Okay, so that's why dia ada empty, dia ada vacant, ada vacancy kat situ. Sebab kita tahu octet ni empat kan, lapan kan. So maksudnya in this case dia boleh terima lagi satu ruang untuk masuk kat dia. Empty p orbital in this case kan? So that's why dia boleh accept Okay accept apa? Accept lah. tadilah uh, So that's why ni concept Dative bond Kalau tak ingat uh, buka baliklah Nota ya saya lepas So tadi yang accept ni BF3 ni adalah Lewis acid While NH3 adalah Lewis Base Okay so Itu satu contoh kan macam how about yang The other acids and bases So this is how to recognize the Lewis acid base eh? So Lewis acid macam saya cakap tadi, a molecule with vacant valence orbital. Contoh BF3, anything ALCL3 ke incomplete octet lah, paling basic kan dia boleh accept electron. Okay? And then, a molecule with delocalized pi electron. Okay, I hope you still remember pi electron, meaning that uh, species that have double and triple bond. Okay? Dia ada double triple bond, maksudnya ada satu sigma, pi, so ni apa? pi sigma pi. Yang ada pi ni basically dia adalah asid. Why dia asid? Sebab sama juga Case dia. Contohlah kat sini CO2 kan. Kenapa dia lebih asid? Kalau you draw Lewis structure, CO2 dia macam ni. Dia double bond. Where the, kalau you buat Lewis structure dia akan macam ni kan. Don't dekat oksigen, ada dua. Where basically kalau you buat daripada awal, saya contoh kat atas eh. Lewis structure yang asal sekali macam ni. Well basically C tu sebenarnya tak cukup elektron Tapi dia jadi octet because of the sharing from oxygen Kan sharing So end up this uh, Sebenarnya kan dia boleh ada resonance structure kan Dia boleh sebenarnya berubah-ubah kan So this uh, double bond dia boleh patah balik kepada oxygen Betul tak? So double bond patah balik kepada oxygen End up C tu akan kosong Bila kosong dia boleh accept lagi elektron That's why dia lewis acid Okay? And then the metal cation also lewis acid Why? You tengok pun tahu Dan nama pun cation, cation ni dia lack of electron Tentu tak, dia kekurangan electron so that's why dia lewis acid lah Okay, so lewis base of course dia terbalik lah Dia possess non-bonding pair, ha, ni ada lone pair extra electron Dia rich in electron lah, dia ada uh, lone pair maksudnya yang tak ada Sharing dengan siapa-siapa so dia boleh donate that electron okay <laughs> Negatively charged Of course lah Negatively charged Yang rich in Elektron Okay And then uh, The third and fourth uh, Explanation ni Just nak tunjuk lah uh, Dia nak beritahu kat sini Kalau you compare Anion dengan Neutral atom For example N dengan N minus Kita tahu N tu kan Ada lompat kan Kat situ kan uh, Kalau you compare dengan N minus Of course lah Anion are better Because Macam lah rich in electron Dia ada extra electron Okay and number 4 generally the more electronegative an atom the less willing it to be as a lewis base Okay i hope you still remember ini pun uh, setengah ah, chapter 3 ke chapter 2 eh electronegativity Okay kalau you ingat lagi across the period Okay uh, across the period en but uh, menambah, menambah boleh tak en increase down the group en decrease kan Okay, dia kata kat sini, lebih elektron negatif, lebih dia tak nak jadi Lewis base. Uh, I hope you faham eh, maksud kat sini. Maksudnya, lagi negatif lagi dia tak nak jadi base. Sebab apa? Okay, you kena faham what is the definition of electron negatif. Elektron negatif ni saya in a simple word, maksudnya dia sangat suka elektron. Dia sangat suka negatif tu. So, kalau dia suka negatif tu, kenapa dia nak kena donate the electron? Remember, what is the definition of Lewis base? Lewis base dia nak donate elektron. So kalau dia nak donate elektron, so kenapa dia nak Kalau dia elektron negatif kan, kenapa dia nak uh, donate kan? Tentu tak? Ha, ni macam uh, apa? Kada kod lah sikit kan. Ha, eh? bukan kada kod sikit lah, banyak lah ni. Okay? So yang elektron negatif ni, you imagine dia kena kod. Dia dah, dia suka elektron, dia suka negatif. So buat apa dia nak donate? So that's why dia kata kat sini, more elektron negatif, less willingly willing it to be as a Lewis base. Bukanlah dia tak boleh, boleh. Tapi kalau you compare, Oksigen dengan sulfur Oksigen lagi atas Daripada sulfur Of course Oksigen dia Kalau boleh uh, Sulfur lah Donate sulfur lah Jadi base Okay I hope you You understand eh This statement Okay So as for the summary uh, You ada tiga tadi lah Yang you perlu tahu uh. So you You tak boleh lah uh, Assume macam Oh selama ni Oh barulah tahu eh Selama ni hari, You belajar kat sekolah H plus ke oh, H minus je Acid base kan uh, Tak eh Acid base tu Sangat banyak Okay So dan kita pecah pula ikut different definition. Kalau tak boleh explain uh, using Arrhenius, kita explain guna Bronsot Lowry. Tak boleh guna Bronsot Lowry, kita explain guna Lewis. Okay. So, cuba tengok checkpoint ni. Identify the Lewis acid and Lewis base in the following reactions. Hmm. Ah, simple je ni. Cuba jawab je lah. Eh, dah nampak masa dah. Okay. Okay. the quick glance pun you boleh nampak. Paling senang kan? Tengok kat mana? Anion, ayon? Kalau kalau macam tak ingat sangatlah LCL3 ni golongan-golongan. Golongan eh. Golongan bebal. <laughs> bebal ni tadi apa? Aluminium kan? Aluminium ni ada golongan incomplete octet. Incomplete octet ni ada apa? Ada m, ada vacant P orbital kan? So dia ada vacancy kat situ. Ada kekosongan. So dia boleh accept. Electron yeah, draw. Ini kalau nak justify lah kan. Kalau nak nak cepat, tengok si L minus. Oh, okay. Ini anion. Rich in electron. So dia adalah Lewis. Base. Automatically this is Lewis. Acid. How about yang B? Ah, sama juga. Ini kan cat ion ni. So cat ion automatically uh, Lack Lack of electron. So this is Lewis Asid. Ammonia. kotlah lah tak ingat kan? Lewis Raksa Ammonia. Ammonia ni sebenarnya ada ah. Allah. Hai. Tapi kita nak cepat ni lah. Dia nak terconteng macam ni kan? Ada satu lompat dekat Ammonia. Trigonal Pyramidal. <laughs> ingat lagi tak? Ah. One lompat. Rich in Electron. So dia adalah Lewis. In this case, you tak perlu nak tengok sangat pada produk. Okay. Just tengok pasangan dia. Of course, akan ada satu Lewis Acid, satu Lewis. Space. Okay, ni sama lah eh. Lewis Acid, Lewis Base dia. Tempat sebelah kiri eh. Okay, habis. Any question so far? Ada yang nak tanya? Perkenaan dengan tiga teori ni? Yang you perlu tahu ni? Especially the bronze lorry lah I think. I bronze tu benda yang totally baru kan untuk you. Kalau Louis at least you dah get familiar lah. Just nak recap balik apa yang you belajar masa Sam lepas kan. Okay. Okay ke? Faham eh? Faham Okay. Ya? Yeah? Uh, let's say dia bagi satu equation. Mm -hmm. Saya tanya ke Ah uh, dalam satu equation tu tentukan a uh, Lewis acid ke tentukan dia punya Br bronsted larikan conjugate semua tu uh, ada ada tapi uh, biasanya soalan tu akan spesifik uh, dia akan cakap uh, according to bronsted lori okay. theory a uh, uh, determine the conjugate base uh, conjugate ke uh, kalau maksud lowry dia ada conjugate kan nah uh, okay. uh, yeah, atau Okay. Ataupun let's say dia tak mention perkataan Louis tapi you boleh nampak sebenarnya perbezaan dia. Macam contoh you tengok checkpoint number two ni. Uh, you boleh nampak sebenarnya macam uh, produk dia ada satu je. Sebab dia uh, kita panggil produk yang satu tu kita panggil adapt kan? Kalau you belajar sen lepas. Uh, ini adalah uh, covalent dative bond kan? Uh, kalau ada satu produk tu okay. Maknanya tak ada H plus atau H minus. Walaupun dia tak mention perkataan Lewis tu, kita boleh tahu ini adalah Lewis. Lewis acid, Lewis base. But kalau bronze lori, dia mesti ada pairing. Kan? Jadi ada mesti reversible arrow. Kalau you tengok tadilah. Ha kan? Macam ni. Dia mesti ada reversible arrow. So kalau ada reversible arrow, kita tahu. Okey. Ni walaupun dia tak mention perkataan. Ha nampak tak? Soalan ni identify acid base and its conjugate pair. Dia tak mention perkataan bronsted lori. Tapi kita tahu ini method bronsted lori je yang boleh pakai. Ha, macam tu lah. Dia ada lah uh, hint-hint dia daripada equation tu you boleh nampak sebenarnya. Nak jawab ikut yang mana. Okay. Oh, okay. Faham ha, Thank you. Uh, okay. Okay. So kalau tak ada apa kita boleh uh, end our session. Uh, today uh, dan kita akan sambung esok uh, with another subtopic lah. Okay and uh, don't forget eh uh, besok kelas dengan apa? S4. Okay. Uh, tolong upload eh. You punya jawapan tutorial uh, by 8pm eh sebelum pukul 8. Thank you. Okay so let's close our session with tasbih Tasbikafaro and Suratul Az. Okay thank you everyone. Thank you. Thank, Thank, you. Me. Thank you, Thank you, Thank you. Thank you. Thank you.